Petang ini adalah berdasarkan kepada laporan akhbar Sinar Harian dan juga Metro pada minggu lepas yang mengatakan bahawa harga LPG gas masak naik. So, oleh itu pihak kerajaan negeri dengan kerjasama kepada KPDNKK Negeri Perak amat merasa bertanggungjawab untuk memantau dan melihat adakah aduan yang dilakukan oleh Persatuan Pengguna Perak PCA iaitu Saudara Abdul Rahman bahawa kenyataan dia adalah benar atau sebaliknya. Hasil lawatan dan pemantauan bukan sahaja pada hari ini dan selepas sahaja berita disiar di dalam Sinar dan juga berita Metro, kita dapati bahawa sebenarnya pihak peruncit tidak pun menjual harga sebagaimana harga kawalan. Ia menjual dengan tetap dengan harga RM RM26.60 sahaja. Kemungkinan-kemungkinan berlaku atas aduan yang dikemukakan kepada Pengerusi Persatuan Pengguna di mana mungkin dimasukkan sekali dengan kos penghantaran. Kalau tadi kita lihat dalam satu premis yang kita nampak, harga gas RM26.60 dan harga penghantaran RM1.40. Mungkin pihak pengedai memasukkan harga kawalan dan juga penghantaran sekali dalam orang kata dalam resip yang dikeluarkan kepada pengguna. Sebab itu saya menyerulah oleh kerana ia merupakan satu aduan rakyat yang dikatakan hampir 250 aduan yang dikemukakan kepada kementerian khususnya, maka kerajaan negeri amat serius dalam soal ini dan kita juga telah turun padang, acap kali turun padang memantau bukan sahaja di kawasan Ipoh, malah di daerah-daerah lain. Ya, kita telah melihat bahawa ini tidak berlaku dan ini merupakan perkara-perkara yang kita kena ambil iktibar. Dan yang kedua, saya menyerulah kepada pengguna, kalau ada harga kawalan seperti gas masak ini naik di mana-mana, terus hubungi Biro Aduan Pengguna 1-800-86-800. Ya? Terus sama ada melalui persatuan dan sebagainya, kerana kalau kita memberi maklumat aduan terus, kita dapat terus mengambil tindakan segera. Ya, kita tidak mahu dalam soal harga kawalan ini boleh dipermainkan dan sebagainya. Kerana harga kawalan ia tidak boleh dijual dengan harga selebih tinggi ataupun kurang daripada harga yang telah ditetapkan. Dan juga bila laporan-laporan sebegini keluar dalam media cetak, sosok khabar dan sebagainya, ia mengakibatkan kemarahan rakyat kepada kerajaan. Kemarahan rakyat kepada kerajaan dan juga pengguna menjadi keadaan keluh kesah. Kenapa selepas pilihan raya harga gas naik dan sebagainya yang kita diwar-warkan, ia sebenarnya tidak berlaku.